Okay. Guys, dah boleh kita mula? Oh, ramai yang keluar balik rehat. Okay. Cikgu rasa kita kena mula sekarang boleh? Okay. Kita ada solution of triangles, kita ada index number, and then kita ada trigo, and the last one kita ada probability distribution. Yeah. Basically, kita ada empat lagi chapter yang agak besar kita nak cover untuk paper tu. Cikgu ingat index number kita akan skip. Okay, sebab index number, cikgu yakin bahawa semua cikgu-cikgu dekat sekolah memang akan target index number. Okay, solution of triangles dia target, tetapi mungkin ya, mungkin ada beberapa tips yang cikgu boleh share dengan you nanti untuk second part. Kemudian kita ada trigo dan juga kita punya probability distribution. So ada empat chapter ya. So cikgu ingat kita pergi ke probability distribution tu boleh? Kita skip pergi pada taburan kebarangkalian dulu ya, supaya dalam taburan kebarangkalian ni kita nak target paper 1 dan juga paper 2 dalam full marks lah ya. So kalau tengok dekat sini, kalau paper 2 dia masuk section B ya, 7 markah. Kemudian section kita punya paper 1 dia ada 3 markah. Total marks dia ada 10 marks lah out of the total ya. Kita akan pergi kepada probability distribution dulu. Okay, untuk probability distribution ya. Okay, online still okay. Sir, bukan cert 8 can also become cert 2, cert 3. Betul, tadi kita dah betulkan online. Okay, online, so get ready ya. Okay, semua dah sedia? Okay, nice. Kita pergi sekarang untuk kita punya taburan kebarangkalian. Baik. Untuk kita punya taburan kebarangkalian ya, probability distribution. Okay, siapa yang ada struggle dengan nak baca table ni? Siapa yang boleh katakan tengok table ni langsung tak tahu baca? Oh, ramai, ramai, ramai. Siapa yang tak tahu tengok table ni tapi dia reti pakai kalkulator kelas Swiss? Okay. Untuk pengetahuan, kalkulator kelas Swiss you boleh kita dapat value-value yang ada dalam table tetapi lagi detail. Ya? Okay, nanti cikgu akan tunjuklah kedua-dua. Kalkulator biasa jangan risau. Kalkulator biasa boleh buat juga tapi satu part je. Untuk you masukkan Z-score untuk carikan probability. Tapi you tak boleh inverse balik untuk masukkan probability to find the Z-score. Itu kelas Swiss saja boleh buat. Ya? Yeah? Okay. Dalam kita punya probability distribution. Ready guys? Eh? Okay. Kalau sebelum ni, kalau you ada masalah dengan probability distribution, kalau boleh habis daripada sesi kita ini, ya, yeah, you dah hilang semua masalah. Dan cikgu akan lakukan mungkin pukul 12.30 nanti, cikgu akan stay sekejap kalau ada lagi further question lah. Contoh you ada soalan you sendiri dan sebagainya, mungkin cikgu akan berada di sini untuk kita jawab for a question Q&A lah. Yeah. Okay. Taburan kebarangkalian. Ada two sub-chapter. Apa dia guys? Kita ada apa? Binomial dengan normal distribution. Apa beza binomial dengan normal? Okay, ada banyak sangat perbezaan. Tetapi mission dia satu saja. Yeah. We want to find the probability. Itu je mission kita. Total probability is equal to 1. Kalau 100% dalam percentage tapi total probability is 1. Tapi untuk probability distribution binomial dengan normal ada beza yang sangat ketara. Maksud cikgu, kalau untuk binomial distribution you kena pakai formula, betul? Ini untuk apa? Binomial distribution. Siapa first time tengok formula ni? Ha, semua dah pernah tengok kan? Siapa tengok formula ni dan tahu setiap terms tu, n apa, r apa, q untuk apa? Siapa yang tahu? Ramai tak tahu? Mesti tahu ya. Ini adalah binomial. Tapi isu dia, binomial dengan normal, apa perbezaan dia? Cikgu bagi tahu simple je ya. Binomial ya, kalau dalam bahasa lain you cari dia sebut tentang discrete random variable ya. Taburan rawak discrete, ada tulis sini tak ada ya. Taburan rawak discrete. Tapi kalau untuk normal ada perkataan lain juga. Siapa? Betul? Apa tadi? Siapa tadi? Tak nampak. Oh. Continuous random variable. Bahasa Melayu tadi taburan rawak discrete ya, perkataan discrete. Ha, ini nama-nama lain yang nak detect ya. Binomial you ada taburan rawak discrete ataupun bahasa Inggeris sama juga dipanggil discrete random variable. Okay. Tapi kalau untuk normal, nama lain dia adalah, kalau bahasa Inggeris dia panggil sebagai continuous random variable. Bahasa Melayu panggil apa? Taburan rawak apa?
apa dia? Apa dia? Selanjang. Taburan rawak selanjang. Okey. Baik, kenapa cikgu memperkenalkan dengan you ayat-ayat yang lain ni? Sebab kadang dalam soalan, you nak tengok di teks soalan tu binomial ataupun normal berdasarkan ayat dia. Kadang-kadang dia tak sebut tentang tak sebut tentang normal distribution. Tapi dia sebut tentang continuous random variable. So, you tahulah, continuous ni untuk normal. Kalau untuk discrete, untuk kita punya binomial. Baik. Nak tengok ni simple je. Ya. So, kalau continuous, dia tengok, graf kita pun continuous. Sorry, graf cikgu ni dia ada problem sikit. Dia sepatutnya dia tak touch on the z-axis tu. Z-score tu. Sebab dia mesti dia mendekati tetapi dia tak dia close sahaja tapi dia tak intersect. Okey, ini formula kita. Baik, continuous. Kalau discrete graf kita adalah graf macam mana? Graf kita adalah graf yang terpotong-potong tu, betul tak? Ni graf kita punya discrete. Okey. Cuma cikgu nak you faham binomial dengan binomial dengan normal apa beza dia? Kalau discrete dia untuk case yang boleh dikira. It is a countable case. Binomial untuk countable. Tapi kalau continuous ataupun normal, continuous atau normal, you buat apa? Case yang mana boleh diukur. It is measurable. Ha, tolong take note. Ya. Binomial adalah untuk countable. Benda yang boleh dikira. Yang kita nak cari kebarangkalian yang boleh dikira. Tapi kalau normal, yang untuk case, untuk measurable. Untuk yang boleh diukur. Maksud dia macam ni. Contoh ya. Kalau you tengok case-case dalam binomial, kes-kes tersebut adalah kes-kes yang bermain dengan kita punya yang boleh dikira. Contohnya, okey, bilangan okey, kita nak bermain dengan bilangan komputer chip. Ya, kita ambil 8 chip. 2 chip okey, kita nak tahu berapakah kebarangkalian. What is the probability untuk cari exactly 2 chips yang kita dah rosak defect. Nampak tak chip? 1 chip, 2 chip, 3 chip. Boleh kira tak? Ada tak 1 2 2.3 chip? Ada tak? Tak ada. So benda yang boleh dikira. Contohnya bilangan orang. 1, 2, 3, 4. Kalau nak kira kebarangkalian kita berdasarkan ni, kita kan ambil kes binomial. Sebab boleh dikira. 1, 2, ada tak 2.5? Tak ada. Tapi kalau normal, continuous, kita bermain dengan measurable. Apa contoh-contoh kes untuk kita main normal? Exam result. Dadu. Dadu. Dadu bawah binomial. Sebab dadu boleh dikira kan? Bilangan baling, 1 baling, 2 baling, 3 baling. Itu boleh dikira. Itu binomial. Tinggi, height, weight. Lagi apa? Berat. Lagi apa? Benda-benda yang boleh diukur yang dia ada perpuluhan. Contohnya markah exam ada 71.34. Benda yang ada continuous. Ya? Settle bahagian tu. Now, kita pergi kepada table dulu. Tapi since tadi ramai yang kata tak boleh baca table, cikgu akan fokus kepada baca table. Sekurang-kurangnya, kalau the whole session tadi, yang you tengok cikgu duk cerita tentang no solution, infinite solution, you tak faham dan sebagainya, sekurang-kurangnya you keluar dari dewan exam, cikgu nak semua orang boleh baca table ni. Boleh? Okay, bagi fokus ya. Dalam table ni, you kena faham satu benda. Dalam table, kita ada ruangan yang di sebelah kiri dengan sebelah atas yang kita rujuk kepada apa? Z-score. Apa dia? Z-score. Yang mana di dalam ini adalah nilai apa? Inilah nilai kebarangkalian ataupun probability kita. Cikgu akan ajar you pakai calculator juga sebab emergency dalam exam, you boleh pakai calculator. Pakai je calculator kalau dalam exam, emergency. Ya? Okay. Cuma dalam table ni, dia ada restriction sikit. Okay? Dia ada restriction sikit. Baik. Yang pertama, you kena faham dahulu, dalam kita punya normal bell diagram ni, dalam bell diagram, yang kita punya x-axis akan diwakili oleh z-score. Itu z-score. Yang mana shaded region kita is what? Shaded region is refer to your probability. Cikgu ulang balik semula. Z-score, probability. Probability, Z-score. Z-score, probability. Boleh? Okay, now. Nice. Dan you relate dalam table tadi. Z-score dekat mana? Z-score on the left side dengan kita punya top side. Boleh? Yang dalam inside tu adalah kita punya probability. Boleh? Okay. So, kita dah boleh relate dengan dua benda tu. Cuma dalam table ni, dia ada kekangan. Ada kekangan. Calculator tak ada kekangan. Ya? Dalam table ni, you hanya diberi data kebarangkalian, probability, start from the Z on positive to the right. You boleh bagi untuk to the right. Contoh ya, katakanlah cikgu bagi contoh yang pertama. Cikgu bagi simple je dulu ya. Contoh yang pertama, cikgu letak dekat sini, our Z score is 0.143. Okay, 0.143 tu adalah Z score ke probability?
Okay, ulang balik semula. 0.143 tu on the x-axis tu adalah z-score ke probability? Z-score. Kalau z-score di sebelah, cikgu kata luar eh, luar ke dalam? Luar. 0.143 tengok eh. 0.14, kalau dalam exam dia bagi table ni eh. You ambil pembaris 0.14, you akan berhenti kat sini. Ni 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 ni. 14. 3 ada kat sini, minus ni. So you ambil on the same line dekat 3 ni dia ada 12 betul? You kena ambil 0.4443, you kena minus 12 dekat bermula daripada belakang. Okay, so dia jadi berapa? 0.4431. Boleh. So this is what, this is the probability. Faham? So maksudnya 0.4431 tu dia refer kepada apa? Refer to the shaded region, area under the graph on the bell diagram tu dekat bawah, from 0.143 tu on the right, to the right. So maksudnya kat sini lah nilai kita, which is 0.44, what is now? 31. Boleh? Okay. How about, kalau soalan ni, tengok ya. Okay, ni fikir logik je, fikir logik je. Kalau contoh, ini soalan A. Kalau soalan bahagian B, kalau katakanlah kita punya bell diagram ni, from 0.143 to the left. Ha, ini masalah. 1 minus, kan? Sebab apa? Sebab dalam kita punya, cikgu sebutkan, dalam table kita, from our table, dia cuma boleh bagi on the z to the right, betul tak? Dia tak ada to the left. Sebab tu kita punya brother kata tadi ambil 1 minus, betul? Kenapa dia kata ambil 1 minus 0.4431, you akan dapat 0.5569. Kenapa dapat macam ni? Sebab the whole shaded region, the whole kita punya shaded region under the graph, ya. Yeah? Is equal to what? Kenapa 1? Sebab total probability is equal to 1. Half of the shaded region is 0.5, half, another half is 0.5. Tapi you punya the whole is equal to 1. So that's why kalau you nak dapat from yang yang ini lah kita punya 0.4431 tadi. So that's why kita ambil 1 minus. Boleh? Clear? Okay, now kita nak guna calculator sikit boleh? Eh, sekejap. Kita ambil negatif dulu. Kita ambil negatif dulu. Negatif. Bagaimana kalau nak pakai table tapi you ada negatif? Contoh you ada negatif. Okay, katakanlah ya. Okay, kita bagi nilai yang lain. Let's say this one is negative what? 1.171 lah contoh. Okay, to the left. Tak nak. Kita ambil to the right. Okay, macam cikgu sebutkan, dalam table tadi, dalam table kita tadi, dia tak boleh ada daripada negatif dan dia mesti daripada positif ke kanan, betul? Apa isu dia kat sini? Negatif. So, tak boleh buat. So, fikir senang je, kita buat apa? Kita akan pantul, kita akan flipkan dia. Kita akan flip, kita akan reflect. So, bila kita reflect, you akan dapat on the right side and the shaded region pun mesti reflected to the left pula kali ni, betul tak? So this one now you get 1.171. Now from your table, semua dapat table tau. Table tu dah ada situ. 1.171 eh, sini 1.1. You ambil pembaris. Okay, janganlah you conteng macam cikgu ya. You ambil pembaris saja sebab you dah panjang-panjang. 1.17 dekat sini. Drop down. So this is the probability 0.1210. 1.171 kan? Minus what? Minus 2 kan? So you got what? 0.1208. This is the probability. 0.1208. So yang you dapat, dengar, yang you dapat is not the shaded region. Ya, ke kanan. Sebab kita ingat dalam table kita is from the z to the right. So yang kita dapat tadi 0.1208 eh? Is the unshaded region. So how to find your shaded region now? 1 minus again. So you nak dapat the shaded region, you ambil saya tutup sini ya. 1 minus 0.1208, yang mana you akan dapat 0.8792. So this is the final answer for the probability. Kalau dia tanya percentage, katakanlah contoh, so the probability the shaded region is the student yang mana score dia punya at max dia from B to the below the shaded region. Okay, dia kata berapa percentage yang shaded region tu? You darat 100 sajalah. 0.8792, you kini 87.92%. Bagus dah pelajar-pelajar. Bagus tak bagus? Ha, sebab kita tak pasti dia punya distribution macam mana, fail banyak ke ataupun B yang banyak. Tapi yang dapat A student berapa? The percentage? 12.08, which is 12.08%. Ha, percentage dengan probability dia sama. You kalau divide 100, you akan dapat probability dia balik semula. Okay, now. Clear sangat tu? Tahu pakai calculator tak? Nak cikgu ajar pakai calculator? Backup emergency dalam exam pakai calculator. Okay, nak class switch ke calculator biasa? Cikgu tak buat calculator. Class switch, you tekan shift, you tekan nombor 7 eh. Yang ada yang ada simbol normal distribution graph, betul?
Dash, tekan menu, you ambil nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ke 7 tu? 7 kan, 7 kan? Okey, 7. Then dia akan keluar. So dia ada tiga, dia ada banyak, ada 4. So you ambil nombor, yang kita akan pakai nombor 2 dengan nombor 3, which is kita punya normal CD atas normal PD kan. PD tak nak pakai, kita ambil normal CD dengan norm, kita ambil inverse normal. Okey, yang okey dengar eh. You akan ada 2. Satu you ada inverse normal nombor 3 normal, satu lagi adalah kita punya normal CD. Kita akan pakai normal CD. Normal CD adalah masuk Z score to find the probability. Macam kita buat tadi. Tapi kalau inverse, calculator biasa tak ada inverse eh. Calculator biasa tak ada inverse. Kalau inverse normal, maksudnya kita nak masuk probability, nak dapatkan Z score. Saya cikgu akan ajar lagi details. Pakai table pula. Okay, sekarang kita pakai normal CD. Pakai normal CD, tekan normal CD. Dia akan minta apa dengan lower dengan apa tu. Okay, lower you refer to the boundaries of the shaded region. Sempadan shaded region. Contoh macam ni kan. Apakah lower shaded region you? The lower kan? 0.143 lah. Okay, tekan 0.143. Tapi you punya upper, since aku kata dia tak akan sentuh, dia tak akan stop. Dia go to infinity, betul tak? You just masuk satu nombor yang besar je. Masuk 999 pun boleh, masuk 1000 boleh. Ada orang ajar sampai 200, ada ajar sampai 10,000. It's up to you. Kalau cikgu tekan je calculator 99999, tekan sama dengan. So what is the probability? Is it 0.4431? Lagi detail belakang ni, mungkin 0 something panjang kan? You ambil 4 significant figure dah cukup lah. Boleh ya? Clear ya? Okay, kalau in this case, sekejap. Calculator biasa sabar. Jangan rasa kecewa calculator biasa ya. You boleh buat juga. 0.143 to the left. Calculator kelas Swiss pun boleh juga. So dia datang daripada mana sana? The lowest one is from negative infinity, betul tak? You masuk apa? Negative 999999 come from the negative infinity, then the upper you kena masuk 0.143 sebab dia stop dekat upper 0.43. Dapat tak ni nilai 0.5569? Mesti dapat. Okay, settle eh. Tapi kalau dia ada boundary, contohnya dia nak stop sampai sini, ni adalah lower, ni lah upper lah. So lower dengan upper tu dia tengok dekat mana. Clear eh? Okay, calculator biasa, tekan calculator you. Tekan mode 3 kali kalau tak salah cikgu, you akan dapat satu S, you akan dapat SD eh. Tekan SD. Ada SD tak? 2 kali eh. You tekan mode, lepas tu you ada SD. Okay, masuk SD. Pastikan dekat atas tu ada satu simbol SD. Okay, tengok kat calculator you, atas nombor 3 ada probability tak? Distribution, DIST kan? You tekan shift, tekan nombor 3. Dia akan keluar PQR betul? And then dia ada T. The T tu you boleh abaikan. You hanya pakai PQR je. Okay, now. Calculator biasa, you kena ingat satu benda je. PQR ni, dia bagus sikit daripada table. Kalau table dia ada restriction daripada Z positif ke kanan, betul? Tapi kalau calculator ni, dia boleh ke kiri, dia boleh ke tengah, dia boleh ke kanan, dia boleh ke kiri, boleh. Tengok ya. Kalau, okay, tengok. Nak ingat dia mudah je. Kalau R ni macam right lah. So, yang ni daripada sini ke kanan. Kalau P ni, cikgu nak sebut plus kan. Tapi tak apalah ya, dia tengok sebelah kiri kan, kiri. So dia akan shaded daripada sini ke kiri. Faham? Okay, yang ini Q adalah to the center. Dia akan daripada center tu, case dia macam ni. Dia akan pergi center. Case dia adalah contoh, katalah you masuk macam ni kan. You masuk 0.1443 kan, contoh kan. 1.43 lah contoh kan. Untuk yang Q, dia akan pergi dan stop kat sini. Kalau Q you masuk negatif, katalah you masuk negatif 1.4 dekat kita punya calculator Q eh. Dia akan stop dekat sini. Macam tu. Okay. Kalau kita punya R, ingat to the right. Kalau P to the left. Kalau Q to center. Okay now. Kalau case yang ini, you nak pakai to the right ke to the left? PQR. You tekan shift distribution nombor 3 R and then you masuk 0.4431. You dapat nilai, sorry. 0.143. Sorry. 0.143. Then you akan dapat 0.4431. Mungkin lagi detail. Dapat? Nah, dapat. Okay. Cuba you masukkan left pula. Left. P. Dia tekan shift distribution 0. You masuk 0.143. You dapat tak 0.5569? Value dalam table you sama mah. Tak payah takut lah kalau you tak pandai baca table. Calculator boleh selesaikan. Tapi kan, calculator yang biasa kan, yang inverse you tak boleh buat. Inverse tak boleh buat. Siapa yang pakai kelas Swiss? Mana? Angkat jap kelas Swiss. Calculator bangsawan ni guys. Dulu calculator ni mahal gila tapi sekarang dah murah dah. Calculator ini, you menang besar. Sebab you boleh masukkan probability. Oh, yang itu lagi menang besar guys. Dia ada solar tu. Dia bukan 5-7. Akak tengok sekali kak. Yang itu yang ada solar tu. Yang ada solar tu mahal. Itu 100 lebih. Itu 130 cikgu rasa. Okay. Yang kalau kakak kita kelas Swiss. Sebenarnya cikgu ada. Tak apalah. Cikgu kelas Swiss. Kita ada collaboration yang you dapat lagi murah untuk anda cikgu. Tapi yang itu isu yang lain lah ya. Tapi yang solar tu memang mahal sikit.
Inverse normal eh. Inverse normal. Nak cikgu ajar sekarang ke? Okay, inverse. Sekejap eh. Okay, untuk inverse. Yang kalkulator biasa tu, you tengok je lah. Jangan beli sekarang lah. Kalau you beli sekarang, memang tak guna pun. Sebab function dia terlalu banyak. Silap-silap you masuk dalam exam, you akan pening dengan kalkulator you. You stay dengan kalkulator apa yang you ada saja sekarang. Tak sempat guna you nak belajar. Ya? Yeah? Okay. Kalau kalkulator kelas Swiss, dengar eh. You pakai inverse normal sekarang. Cikgu akan ajar you satu benda. Masuk inverse normal. Dah masuk inverse normal? Okay. Inverse normal, dia akan minta area betul? Okay. Sebab kita nak masukkan probability to find the exact score. So apa yang akan berlaku? Dengar eh. Apa akan berlaku? You nak masukkan probability ke dalam kalkulator. Tapi sabar. Dalam kalkulator tu, telah disetkan semua value area tu mesti come from negative and then touch to the line. Faham? Okay, kalau macam ni, okay. Kalau macam ni, you masuk je terus nilai 0.5569. 5569. You akan dapat 0.143. Plus minus lah kot cikgu rasa. Dapat tak? Okay. Tapi kalau yang ini cikgu macam mana? So yang ini you kena buat kerja sikit lah. You ambil 1 minus yang ini untuk dapat the unshaded region pula. Faham? Sebab calculator class Swiss telah disetkan your area is mesti come from the negative infinity and then touch the line. Macam ni, contoh macam ni. Kalau macam ni, you tak boleh ambil shaded region. You mesti ambil unshaded region. Ha, contoh eh, katalah dia bagi. Okay, it is given that the shaded region is 0.8792. You nak masuk calculator. You tak boleh masuk 0.872. Nanti dia akan baca on the positive side. So, you mesti masuk unshaded region which is 1 minus 0.8792. You akan dapat 0.12808 just now. Clear? Okay, cikgu dah ajar you skill yang sangat-sangat berguna dalam calculator dan juga table. Yang calculator, yang abang yang tak ada calculator kelas Swiss kan, jangan kecewa lagi tau bang. Sekejap cikgu akan ajar pakai table. Dan untuk pengetahuan you pun, cikgu pun memang takkan suka pakai kelas Swiss. Sebab cikgu akan pakai calculator biasa. Because the less using the calculator, lagi better untuk you max punya calculation. Ini cikgu punya prinsip. Tapi since cikgu dah ada collaboration kan, jadi cikgu kena beritahu lah kelas Swiss tu bagus. Okay. Tak, memang berguna lah sebab kita ikut trend. Kalau tak cikgu akan jadi macam Nokia. Faham Nokia? Pernah dengar Nokia tak? Oh, Genesis sekarang tak pernah dengar Nokia eh. Apa itu Nokia? Sebab dia melawan untuk merubah pada Android system kan. Dan dia jatuh kan. So kita kena ikut arus, ya. Yeah? Okey, kita fokus kepada soalan Sabah. Jam saya betul ke pukul 12? Okey, sekarang dia jam. Okey, 12 tepat tu. Guys, normal ke binomial? Tengok ni soalan ni. Normal ke binomial? Normal ke binomial? How to dia tak bagi tahu pun continuous ke discrete ke? Sebab ada perpuluhan tak juga. Normal ke binomial kak? Normal ke binomial? Kenapa normal? Sebab agak-agak je. Sebab betul-betul dia normal tapi sebab apa? Dia bukan bagi area. Area ni sebab cikgu lukis ni. Dia bagi area ke? Maksud you area mana? Jadi 0.1025 tu kan? Okey lah. Tapi sebenarnya yang ini. N ni normal. Kalau binomial dia akan bagi macam ni. Binomial, tolong tengok ya. Kalau binomial dia bagi yang ni. B in bracket. Yang ni N, inilah P. Sebab dalam binomial mesti ada number of sample yang kita ambil. Dan the success probability itu P kita. Tapi normal ni apa? Dia bagi X. N. 45 tu apa? Mean, very good. 90.25 tu apa? Variance. Inilah variance. Nampak tak? Kalau you tak dapat baca, itulah variance. You memang akan stuck. You tak boleh jawab soalan ni. Berapa markah? 3 markah ke 4 markah? 3 markah. You tak boleh jawab. Faham? Okay, now. Kita pergi pada soalan kita. Okay. The best part untuk selesaikan bahagian normal, you wajib kena sketch the binomial. Bell diagram tadi. Okay. Now, tengok ya cara cikgu selesaikan ya. Okay. Ada hidden information from this part. What is our mean just now? Eh, nampak kuning hijau. Jom tukar warna hijau. Okay, mean kita berapa? 45. Variance kita berapa? 90.25. Tapi kita tak pakai variance dalam Z-score, betul? Kita pakai standard deviation. Kita pakai CCM PRY. So, daripada kita punya, ini variance eh, square. Dapat standard deviation, you mesti square root 90.25. You got what? Again? 9.25.
9.5. Okay, 9.5. So this is our standard deviation. Okay, tujuan kita nak dapatkan mean dengan standard deviation dengan eh? Dengar baik eh? Sebab tujuan dia satu je. Kita nak convert from the any value of x okay to the z score. Kan kita baca table dan calculator kita z score. Normal distribution wajib kena ada kaitan dengan z score. Kalau dia bagi z score terus okay, tapi yang ni tak bagi z score terus. Tengok ya, saya cuba explain. What is the formula to convert from x to the z? X minus mean over standard deviation. That's why kita kena square root kan kita punya variance tadi kalau soalan bagi variance. Okay, sekarang baru cikgu fokuskan kepada info yang seterusnya sebelah kanan. Okay, now from here, you see here, P, okay, X is more than 40, less than K. The first thing yang you kena tengok, adakah 40 tersebut? Okay, you nak kena buat shaded region ni. You kena buat shaded region. Okay, soalan pertama cikgu tanya dengan you. On the right side 0.1025 tu, adakah dia probability ke Z-score? Z-score. It is probability. Ada Z-score tak? Belum ada. Nampak tak? Ini dia banyak X dulu. Yang itulah sebab kita akan kait dengan formula. Tak apa. Yang point yang cikgu nak tanya tadi is on the right side. This is the probability. Kalau cikgu tanya percentage, how about the percentage? Percentage for that 10.25%. Sebab you dah 100%. Okay, tu clear ya? Yeah? Now, next. Now, kita fokus kita nak cari K. K dalam bracket lah, is the real X ataupun Z. Okay, you tak nampak lagi. Macam ni. Contoh. Kalau cikgu ada PX is more than 40, contoh ya. More than 40. Okay, kalau cikgu nak baca dalam table, cikgu tak boleh bayangkan X. Mesti tukar, convert into the Z score. The Z score formula is Z is equal to X minus mean over standard deviation. So, tujuan kita convert because kalau you see on the table, the largest Z value is only 3.0. Dia tak ada 40. You mesti tukar X kepada Z score. Itu yang pertama. So, maksudnya macam 40 ni kan, you kena convert into the Z score lah. What is the formula just now? Okay, takpelah cikgu terus masuk dalam kita punya formula. So, Z is to 40 minus mean is 45 over 9.5. Cuba selesaikan dapat apa? Mesti dapat negatif. Negatif what? Again, 5263, betul? Okay, so this is that score. Okay, now, soalan ni bagus. Tak apa, tak kisah kau explain kenapa soalan ni bagus. Okay, sekarang ni, kena faham satu benda. Sekarang ni, P kita, yang 40 tu kita dah convert to the Z score, betul? So kita dapat Z more than negative 0.5263 tadi. 0.5263 less than Z, less than K. Okay, K ni, K is the X, real X kan? Tapi cikgu tak nak confusekan the final answer, cikgu letakkan juga sebagai Z. Boleh tak? Okay, which is 0.1025. Okay. Macam cikgu sebutkan, the best part is your shaded region. Okay, shaded region ya. Eh? Kenapa Z kita dapat negatif? For your information, Z tu negatif kerana dia on the left side kan? Dan dia mesti kurang daripada mean. You tengok the real value of X is what? 40. Mean kita berapa tadi? Less than the mean, maksudnya Z you mesti negatif. Kalau more than the mean 40 and above, dia akan jadi positive Z. Tapi kalau exactly on the mean, zero. So that's why dalam shaded region, this is your mean on the Z score. Tapi kalau the real X, yang dekat tengah-tengah tu adalah kita punya X lah. Our mean lah. Okay. Now, negative ya tengok ya. Negative. So this one is negative 0.5263. Okay, ini ada masalah sikit. Sebab kita punya Z ni, kita tak sure tau. Dengar apa-apa ya. Kita tak sure sama ada dia akan melepasi mean ataupun tidak untuk cover 0.1025. You faham maksud cikgu tak? Sebab kita tak dapat identify sama ada dia lebih daripada mean ataupun kurang daripada mean untuk cover 0.1025 tadi. Okay. Kalau kata contoh. Katakanlah PZ is more positive 5263 tapi less than Z is 0.1025. Yang ini tak ada isu. Yang ini cikgu confirm soheh. Kalau you buat shaded region, tengok ya.
z is more than 0.5263, then dia akan tersekat on the upper part is on the z here. So this is 0.1025, faham? Tapi since dia ada berada pada negative 0.5263, okay, 5263, okay, kita tak pasti sama ada dia melepasi mean ataupun tidak. So cikgu akan buat macam tu dulu. Cikgu assume dia melepasi, tetapi ada cara untuk dia. Ini complicated sikit, tapi tak apa, cikgu akan explain sampai habis juga. Okay, sekarang ni, okay, tengok eh. Okay, apa yang kita boleh buat? Apa yang kita boleh buat? Sekarang ni, apa yang kita boleh buat? 0.1025 adalah shaded region kita. Baik, kita nak pakai table, kita tak nak pakai table. Nak pakai ke tak nak? Tak nak eh? Alamak, tak nak pakai table eh? Okay, kalau tak nak pakai table, tolong cikgu cari nilai ni. Ha, ikutlah, siapa nak pakai table ke tak nak pakai table, cikgu nak you cari unshaded region which is less than z negative 0.5263 now. You dah pandai baca table kan tadi? Dah pandai baca kereta? Cari probability bila z is negative 0.5263 and to the left. To the left. Berapa nilai kita? Kalau pakai kalkulator biasa, you akan pakai P. Kalau pakai kita punya class Swiss, you akan pakai itulah, ya. Yeah, you pakai kita punya negative 0.5263. Berapa, right? Sekali lagi, 0.2993. Okay. Okay. Setakat tu faham tak, guys? Saya boleh follow lagi, okay? Boleh follow lagi, okay? Tak, cikgu nak berhenti awal sikit tadi, cikgu nak jawab you punya Q&A kalau ada, ya. Tapi tak apa, kita habiskan bahagian dulu. Okay, sekarang ni, boleh tak you cari yang nilai kat sini? You kena buat kerja sikit. Soalan ni cikgu tak nafikan, dia kena 2-3 step. Ya? Baru nak bagi you semangat tentang probability distribution, ya. Okay. Baik, apa figure kat situ? You kena ambil 1 minus minus lah. You kena 1 minus you punya probability ni, 1 minus 0.1025, you akan dapat probability of the unshaded region on the right side. From Z to the right. Faham? Okay. Saya kat kereta biasa cikgu ajar you pakai ni. Berapa nilai kat sini? Come on, tolong cikgu tolak jap. 0. Cari probability dalam tab ni tak boleh ke? Maksudnya cari dalam tab tu, cari dalam iPad you ke? Tak boleh bang. Kecuali you ada table. Pakai table lah eh. Ha, pakai table. Cari probability dalam tab. Oh, table tu. Okay, okay. Cari probability dalam table boleh ke? Eh, tadi cikgu dah ajar. Cari probability dalam table pun boleh. Nah, kalau nak masuk probability dari set score, boleh cikgu nak ajar nanti. Berapa nilai dia? Cikgu tak ada calculator dengan cikgu. Tuan, tolong cikgu. 0.1847. Wait. Eh, you buat apa ni? You can make 1 minus kan? 89 something lah. It's not 8 and something. You mesti dapat 0.6 something. You kena 1 minus ni. You kena minus lagi yang ni. Sebab kita nak dapat the whole is 1. You minus dengan 0.22993. Minus dengan 0.1025. Oh, you ke? Kawan you dapat 0.5982. Online juga membantu cikgu. Physical, come on bro. Tak tolong cikgu pun. You tahu tak macam mana dapat 0.5982? Ha? Tak dapat idea eh? Okay, okay. Cikgu ulang balik semula. The first step tadi, okay, yang ini kan gambar rajah ini, shaded region dia adalah daripada negative 0.5263 sampai Z kan. Itu yang pertama. Cikgu buat shaded region. Tapi cikgu tak pasti Z tu on the positive ke ataupun dia belum melepasi kita punya asymptotic, mean kita lah ya. Okay, cikgu letak assume saja dekat Z itu. Itu yang pertama. Yang kedua, macam mana cikgu nak dapatkan nilai sini? Cikgu masukkan Z less than negative 0.5263 as your Z to the left. Itu faham kan? Dapat benda ni. Okay, sekarang ini adalah probability untuk unshaded region on the left. Yang ini adalah probability untuk yang ini, yang shaded region in between. Sekarang cikgu minta you cari yang unshaded region on the right because the total probability is to what tadi? 1. So 1 minus 0.29993 minus dengan yang center tu 0.1025, you akan dapat 0.5982. Clear?
Clear tak? Okey. Sekarang nak cari Z. Sekarang nak cari Z. Tengok ya, cari Z ya. Sekarang kita ada 0.5982. Calculator kelas Swiss. Nak buat macam mana? Normal CD ke inverse? You pakai inverse. You pakai inverse. You pakai inverse ya. Okey, online kata tadi macam mana dapat 0.2993 tadi, you pakai normal CD ya. Dia tengah pakai calculator normal CD. Sebab normal CD yang inilah Z nak dapatkan probability pakai normal CD. Sekarang kita nak masukkan probability nak dapatkan Z score ni, you mesti pakai inverse. What is your area? Ingat tak area mesti datang daripada negative infinity touch the line. You kena masuk area yang ni lah sebenarnya. Tambah yang ini dengan yang ini, you masuk itu. Iaitu 0.40. Mana tadi? 0.4018. Betul tak? Boleh? Area you. Area you 0.4018. Siapa yang masih tak faham, mungkin cikgu rasa nanti lepas habis sesi ni boleh stay dengan cikgu sekejap lah, cikgu ajar you. Okay? Boleh? Berapa Z you? Negatif? Negatif? Okay, negatif buat? 0.487. 487. Ngam-ngam eh. 2487. Okay, 2487. 2487. Okay, maksudnya Z kita is not on the right side. On the left side. So, maksudnya kalau gambar rajah yang sebenar eh, warna biru eh. Sini sampai sini saja sebenarnya. Dia cover for the 0.1025. Okay. Calculator biasa bang. Jangan teranga sangat bang. Kau teranga sangat mesti kau rasa macam mana dapat 0.2487 kan? Okay, sabar sekejap. Sekarang ni, kalau you pakai calculator biasa, cikgu ajar you satu benda ya. Sekarang ni, kalau you tengok, okay, yang 0.2993 tadi dapat kan? Dapat. 0.125 tambah dapat apa? 0.4018 betul? 0.4018 ni kan? Okay. Dia tak sampai separuh. Makna kata, hasil tambah semua ZU mesti tak sampai kita punya mean. Sebab dia come from the left side, and then touch to the Z sebab dia less than 0.5. Maksudnya nilai dia mesti kurang daripada mean kat situ. Clear ya? Okay now. Dalam calculator kita, dengar ya. Okay, ni berapa nilai kita? 0.4018. Dalam table kita, tak boleh berada pada negatif dan tak boleh to the left. Betul tak? Dia mesti from the Z to the right. Okay now, apa isu dia? Okay, cikgu confirm Z kita mesti negatif. Cikgu letak siap-siap supaya cikgu tak ada careless mistake. So apa yang you kena buat, you kena reflect to the right. Temporary. So bila kita reflect to the right, and this shaded region is refer to the same amount of the area, which is 0.4018. Setuju? Ini Z you dah jadi positif lah sekarang. Temporary saja tau. Sekarang you boleh baca table lah. Yang tak ada class switch, you baca table. Okay. Sekarang cikgu nak tanya dengan you. 0.4018 adalah kebarangkalan. Probability ke ataupun Z? Probability kan? Bukan Z. Kita nak cari Z. Kita nak, we want to find the Z from the probability. So, inside your table, dalam table kita, cikgu padam semua ni dulu. Dalam table kita, kita nak, okay, 0.4018 ni kebarangkalan. Berada di dalam ke di luar? Di dalam sebab kebarangkalan. So, you kena cari nilai 0.4018 inside, from inside the table. Cari. Nombor dia makin lama makin menurun guys. 0.4018, 0.41, 0.404018, 18 tak ada guys, tak ada. Yang ada in between this one right? Okay, you kena 0.4018 is in between 0.4052 dengan 4013. You kena ambil yang tinggi sikit. You ambil nilai dia yang mana bagi jawapan 0.24. 0.24. Faham? Okay, tapi kita bukan nak 452. Kita nak 4018. So you can make 4018, you kena tolak. Okay, you tolak. You tengok berapa figure belakang. You dapat 34, am I right? 34, you tengok on the same line, ada tak 34? Pa, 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 pa. Oh, tak ada lah guys. You ada 31 dan 35. You ambil 31 kali ni. You ambil 31. So, iaitu 8. Cikgu, boleh tak saya ambil 9? Kenapa kena ambil 8? Okay, jawapan dia sebenarnya, ada cara yang cantik yang mana kita akan gunakan ratio proportion untuk 8 ke 9 lagi detail. Tapi SPM tak ajar macam tu.
further you kalau belajar A level ke, you belajar kita punya further lah untuk matematik yang advance, you akan belajar lagi advance macam mana dapat 34. Tapi apa you ambil 31 saja. Berapa ni? 8. 0.24 8. Sama tak dengan kelas Swiss tadi? 0.248. Kelas Swiss bagi lagi detail lah, tapi daripada table kita cuma dapat 0.248 sahaja. Faham? Tak clear ya? Boleh ya? Boleh ya? Okay. So siapa yang yang ada kelas Swiss tu, jangan belagak lah. Bang, bang menang besar bang. Bang table bang. Kelas Swiss jangan belagak sangat ya? Sebab you masih boleh baca dan jawab dalam exam. Tak rugi pun. You lagi pakar daripada dia orang. Sebab ada advantage guys. Lagi 5 minit ya. Ada advantage ya. Sebab nanti kalau kat university level, kadang-kadang lecturer ni gila. Put aside your calculator keseluruhan, you jawab soalan kita. Dah, sudah. Aku belajar SPM kelas Swiss, kelas Swiss, kelas Swiss. Aku tak reti baca table. Kosong lah. Faham tak? So untuk SPM purposes okey lah. Tapi untuk further knowledge, you lagi better daripada kawan-kawan yang hanya tahu pakai kelas Swiss. Kalau tahu pakai kelas Swiss saja. Clear guys? Settle? Guys, 5 minit lagi. So ni cikgu punya target lah soalan ni. Nak teruskan ke nak Q&A? Kita tak boleh extra sebab kita ada team yang ramai. Kalau cikgu seorang je tak apa, kita boleh extra. Kita mesti ikut on time. So 5 minit nak Q&A ke? Ada Q&A tak? Q&A ke? Q&A? Okay, kita buka Q&A lah. Ada soalan bang? Ya, soalan. Okay, very good. Macam mana nak manage time untuk setiap satu soalan? Bagus, ya. Time management ya, time management. Satu soalan 1.5 markah. Satu markah 1.5 minit. Tengok eh. Dalam AdMath, kalau you nak buat time management yang bagus, satu markah dia belongs to 1.5 minit. Okay, yang ni bukan cikgu kira suka-suka. Based on resolution marks lah. Kalau you ambil paper 1, paper 1 berapa markah paper 1? 80 kan? Kalau you ambil 80 markah, berapa jam? 2 jam ke 2 jam setengah? 2 jam, 2 jam. 120 minit. Ambil calculator 120, you bagi 80, you akan dapat 1.5. Maksudnya 1.5 minutes belong to 1 mark. Maksudnya, kalau contoh you tengok soalan ni, berapa markah? 3 markah. So, maximum you kena spend is 4.5 minutes. Lagi cepat, lagi bagus. Jangan lebih. Tapi janganlah setiap satu soalan, you set timer pula. Janganlah begitu. You buat range lah. Contohnya, you dapat total semua 30 markah, 45 minit. Jangan lebih daripada 45 minit. Sebab 30 to 45 minit. Itu ya. Okay, ada soalan lain guys? Q&A? Ada soalan lain? Online pun boleh bertanya. Satu tolak dengan berhenti yang dah ada, maka dapatlah 0.5982. Okay, dia jawab soalan. Q&A guys? Ada? Nak tanya apa-apa soalan? Any question related to AdMath? Ten. Tak ada lah sure. Okay, kalau tak ada, okay, ada apa nak minta tips dan minta tentang time management ya? Yeah. Kalau ya, yeah, dalam content ada nak bertanya? Okay, mungkin segan nak bertanya orang ramai, nanti lepas habis session 12:30 nanti, lepas Joshua dah settle semua, cikgu akan stay ni sekejap. Mungkin sampai pukul 1 ke kita akan jawab Q&A direct to the one to one lah ya. Yeah. Okay, cikgu kalau kat patutnya kena tolak 32 tapi ada 30, 34 je ambil 30. Kena tolak 32 tapi 30. Ambil 30 betul, 30. Tapi guys, sorry. Tadi soalan tadi tak habis lagi lah guys. Kan? Kita dapat apa tadi? Kita dapat Z-score kan? 0.248 kan? Sebenarnya bukan soalan tu nak tu. Soalan nak apa? K is not Z-score kan? Tiba-tiba teringat pula. K is your real X. So Z-score formula kita is Z is equal to X minus mean over standard deviation. This is your K value which is negative, jangan lupa ya. Negative 0.248. Kalau table negative 0.24 je. Ya ke? 0.24 je. Macam salah je. Sekejap. Oh 0.248 juga eh. Sama. 0.248 is equal to X is now is your K minus dengan mean 45 over dengan 9.5. Blah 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 blah, you akan dapat K you. Ya? Yeah? So guys, cikgu rasa cikgu akan serah pada Joshua. Tapi sebelum itu guys, seminar AdMath kita inilah kita punya last session untuk AdMath ya. Kita tak berjumpa lagi. So cikgu doakan you all semua dipermudahkan urusan dan sampai you dapat you punya AdMath you. Score lah sebaik yang mungkin. Kalau dapat A, very good. Kalau target you dapat C credit, minimum credit lah. Jangan fail untuk AdMath. Kalau ikut statistik, ramai akan fail AdMath. Dan kalau ikut pada strategi, kalau tanya pada cikgu, what is the best method ataupun strategi untuk you study last minute? Strategi lain belajar lain cara dia. Kalau pelajar yang memang A student,
dia akan study dengan paper to paper. Tapi kalau pelajar yang memang struggle dengan admaths, yang memang tak pernah lulus, target cikgu ada dua cara. Yang pertama, you kena study, you kena senaraikan study dengan chapter yang penting tetapi you masih lemah. Contohnya, solution of triangles. Kalau you ada masalah, you tolong study bab tersebut sampai you expert. You ada masa lebih kurang dalam 30 hari, sorry, 40 hari untuk menuju SPM. Senaraikan dulu. You ambil chapter yang penting. Contoh chapter yang penting cikgu boleh bagi tahu dengan you, untuk yang bagi markah yang banyak, paper 2. Paper 1 ni kita unexpected lah. Tapi paper 2, sekejap, kat atas. Okay, paper 2 yang penting macam cikgu kata, the last two chapter in form 4, the last two chapter in form 5. Okay, kemudian trigo, you try untuk study bahagian sketch. Kalau you tak boleh proof, you boleh skip, tapi at least bahagian sketch. Probability distribution, cikgu dah ajar you tadi, hampir 10 markah. Yang ni pun you target untuk paper 2 juga. Permutation combination sebenarnya tak susah, tetapi kadang-kadang confuse. Kalau you nak skip bahagian ni, tak apa. Okay, kemudian circular measure, S dengan R theta, Eric is half R square theta. Kemudian linear law. Linear law paling penting sekali. Linear law dengan the last two chapter form 4, form 5 tadi tu, memang pairing 30 markah dalam tangan. Okay. Kemudian dan kita make system of equation. Itu sahaja. So tips yang kedua, strategi yang kedua adalah you kena tengok bagaimana, kalau cikgu lah ya. Cikgu suka cari last minute ni, bukan buat solution dah. Cikgu cari buku ataupun exam paper ni yang mana yang ada complete solution. Okay, boleh cari banyak dekat pasaran. So cikgu pun salah seorang daripada Sasbadi punya buku, kalau you cari full mark, ada buku cikgu terpampang dekat buku Sasbadi yang latest this 2023 ni keluaran. Okay. Tapi banyak buku. The best kalau tanya publisher, cikgu tak boleh tanyalah. Cikgu tak boleh promote mana-mana publisher. Semua bagus. Tetapi publisher yang yang mana ranking-ranking yang tinggi, cikgu boleh sebut-sebutkan lah ya. Ilmu Bakti, Nilam, Cemerlang, Pelangi, Sasbadi dan yang lain-lain lah. Tapi yang ranking cikgu sebut-sebutkan, dia punya, cari buku yang mana complete solution tau. Jangan cari buku yang hanya jawapan akhir sahaja. You tak ada masa lagi nak buat yang complete solution tu. Ya? Itu nasihat cikgu lah. Ya? So by the way guys, thank you very much kepada BSC, bagi tepukan gemuruh untuk kita punya team BSC. Tahun ni guys, cikgu, tahun lepas cikgu ada juga, tahun ni cikgu rasa dia orang punya effort memang sangat gila-gila lah. You tengok TikTok dia orang tak? Joshua lah cikgu rasa yang paling ni. Cikgu selalu tengok, cikgu happy lah dengan dia, dengan buka lampu, tak buka lampu, dia tutup muka dan sebagainya, tengok jadi seorang anak dan sebagainya. You tengok lah TikTok is very best lah. Yeah. So dan tahun ni cikgu nampak team BSC dapat mengumpulkan ramailah participants kalau kita compare pun ada. So thank you lah kepada BSC team. Guys, thank you very much. Cikgu serah pada Joshua semua. Okay.